Ya, saya Speaker, jemput satu Tuan soalan. Muhammad Speaker. Abdul bin Abdul Speaker, Aziz. Satu soalan. Terima kasih Yang Dipertua. Soalan saya nombor 6. Sila Menteri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Tuan Yang Dipertua, mengikut soalan ini sepatutnya saya khawatir tidak dapat menjawab sepenuhnya memandangkan soalan berbunyi menjadikan sebahagian daripada sukan e-sukan sebagai sukatan pelajaran atau kurikulum sekolah. Sememangnya bidang kuasa Kementerian Pendidikan Malaysia. Saya hanya sentuh setakat sukan saja. Untuk maklumat yang berhormat, sukan elektronik atau e-sports merupakan permainan komputer dan konsol yang popular dan diminati oleh golongan belia. E-sports mula dikenali sebagai sukan kompetitif melalui pro gaming atau electronic gaming yang dijadikan bidang kerjaya oleh golongan gamers dengan izin yang berlatih untuk memenangi pertandingan yang dianjurkan oleh penganjur dari produk permainan video. Sektor e-sports semakin berkembang serta menawarkan ganjaran yang lebih lumayan. Kini e-sports telah pun mendapat pengiktirafan dunia apabila Majlis Olimpik Asia OCA menyenaraikan sukan ini di Temasya Sukan Asia Hangzhou 2022. Dan buat julung kalinya juga akan disenaraikan sebagai sukan demonstrasi Sukan Asia 2018 di Indonesia. Buat masa ini, Kementerian Belia dan Sukan melalui Majlis Sukan Negara telah menubuhkan unit sukan elektronik dan bekerjasama dengan Persatuan Sukan Elektronik Malaysia dalam rangka plan jangka pendek dan jangka panjang bagi melatih lebih ramai atlet bagi sukan ini. Kerjasama ini juga turut membincangkan penyelarasan semula aktiviti-aktiviti e-sports dalam negara termasuklah penganjuran kejohanan di peringkat kebangsaan dan dijangka menyertai Temasya Sukan Sukma pada masa akan datang. Tuan Yang Dipertua, memandangkan e-sports merupakan sektor yang sedang meningkat naik serta turut dipertandingkan di peringkat antarabangsa, Kementerian pada dasarnya tiada halangan terhadap cadangan untuk menjadikan e-sports sebagai sebahagian daripada sukatan pelajaran atau kurikulum di sekolah. Walau bagaimanapun, perkara ini memerlukan penelitian dari segi pelaksanaan bagi memastikan kejayaan dan kesinambungan dalam melahirkan atlet serta penggiat e-sports profesional pada masa hadapan. Sekian, terima kasih. Ya, pasti Mas. Terima kasih Yang Dipertua dan terima kasih Menteri kerana memberi jawapan. Saya tanya soalan ini berdasarkan pada laporan bahawa pihak Kementerian Belia Sukan akan menyediakan modul kepada pihak Kementerian Pendidikan mencadangkan supaya e-sukan ini menjadi sebahagian daripada kurikulum ataupun kurikulum sekolah. Saya minta maaf kalau tersalah kementerian. Cuma saya nak sebut, pertama saya nak menghargai usaha pihak kerajaan yang mendalami dan juga meraihkan minat generasi muda hari ini. Yang kita tahu sekarang ini sukan elektronik ataupun isukan nampaknya berkembang begitu pesat di kalangan generasi muda negara kita. Mungkin akibat daripada perkembangan pesat dunia elektronik negara kita sendiri. Di mana amat menarik untuk kita melihat bahawa kita telah melahirkan jago-jago isukan ini di peringkat Asia dan turut menyertai isukan dunia. Namun kita tidak boleh mengelak daripada melihat kepada aspek-aspek negatif yang turut dibincangkan oleh dunia hari ini berkaitan dengan keterlibatan anak muda dalam sukan maya ini. Antara yang nyata ialah isu ketagihan permainan video di kalangan anak muda yang menjejaskan kesihatan tubuh, mental yang turut disentuh dalam jawapan tadi dan juga masa depan anak muda kita. Pertubuhan kesihatan sedunia juga mungkin akan mengklasifikasikan gaming disorder ini sebagai penyakit mental yang dalam manual penyakit 2018. Penyakit mental juga dijangka menjadi penyakit nombor 2 negara kita menjelang 2020. Soalan saya, sejauh manakah pihak Kementerian Belia Sukan dan juga Kementerian Pendidikan membuat kajian terhadap gejala ini
yang akan memberi kesan negatif terhadap kehidupan dan kemahiran bersosial generasi muda negara kita, dan apakah solusi dan langkah-langkah yang telah diambil? Terima kasih. Ya, Sila Menteri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Seperti mana kita sedia maklum, setiap perkara dalam dunia ini ada kebaikan dan keburukan. Dan hari ini kita lihat sebagai modal insan, khususnya golongan belia, tidak boleh lari daripada perkembangan teknologi menggunakan alat-alat gadget dan sebagainya. Walau bagaimanapun, Kementerian Belia dan Sukan sebagai kementerian dipertanggungjawabkan untuk mendorong golongan belia sedang mengadakan pelbagai program untuk melahirkan kesedaran di kalangan belia supaya tidak melebih dari segi kegunaan gadget dan sebagainya. Walau bagaimanapun, ini harus menjadi tanggungjawab semua pihak, bukan hanya Kementerian Belia saja boleh mendorong belia. Sebab ini masalah kebangsaan, masalah antarabangsa. Untuk mendorong golongan belia supaya tidak mencemburi dalam aktiviti-aktiviti seperti ini, harus jadikan tanggungjawab semua pihak. Terima kasih.